Assalamualaikum, Umi. Selamat raya. Anak-anak di mana tu? Ah, tu dah. Alhamdulillah. Abang tahun ni tak boleh balik lah, Umi. Ah, kena raya kau lupa nak rana kerja banyak dah. Ah, minta maaf. Okay, salam belakang, Umi. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Wan. Selamat raya. Didoakan Wan sihat sejahtera ke sana, ya. Ah, kita orang kat sini semua selamat sejahtera, Wan. Jangan risau. Apa, Wan? Tak balik kampung? Lah, Wan. Kan tahun lepas saya dah balik kampung. Tahun ni, tahun bola rumah orang masa. Haa, dia ada kat dapur tu, Wan. Kita tengah masak rendang. Tapi, Wan, dia senang kebah kat Wan ni. Dia punya rendang tak sama macam Wan punya rendang, Wan. Wan punya bapak sodak, Wan. Jenia, Wan. Tapi yang kebah kat tu pula, marah dia kan. Orang dunia ketiga, so. Mak, Ali nak minta maaf tau. Tahun ni Ali tak dapat balik raya. Ya, Mak. Tak ada apa pun. Demam je. InsyaAllah, Mak. Ali sihat, Ali balik. Mak janganlah sedih-sedih. Ni baju raya yang Mak hadiahkan dekat Alik tu cantik sangat, Mak. Kita pakai untuk raya pertama. Mak, Alik nak cakap sikit. Alik sayang Mak tau. Alik rindu sangat dekat Mak. Selamat raya, Mak. Assalamualaikum, Abah. Abah sihat? Inilah teman nak bagi tahu Abah ni. Kereta teman rosak. Ada kat bengkel. Tumpu teman, Abah. Okay, salam kat semua, Abah. Assalamualaikum, Abah. Bye-bye. Assalamualaikum. Sihat? Cik nak abang tu benda ni. Raya ni memang tak balik ni. Tiket tak ada. Tak jual. Dengan lo ni punya semua bayar. Okay, salam semua. Abang raya.